Dalam pada itu, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menyifatkan lawatan kerja 4 harinya ke Amerika Syarikat AS sebagai satu kejayaan. Beliau berkata lawatannya itu mengukuhkan lagi hubungan Malaysia AS dan juga ASEAN AS. Di hari terakhir lawatan, Perdana Menteri berkata Amerika Syarikat penting kepada Malaysia daripada segi politik dan perdagangan. Tambahnya, AS adalah rakan dagang kedua terbesar dan keempat terbesar dari segi pelaburan di Malaysia. Menurutnya lagi, mesyuarat dengan pemimpin-pemimpin AS serta peneraju industri negara itu telah meningkatkan lagi hubungan berkenaan.